tengo un cariño, amiga, tengo un cariño. Mat, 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 pergi diri dekat, mat. Banding kan. Pergi diri dekat, mat. Ambil video. Letak mana awak nak tu lah. Okay. Atas, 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 mat. Letak punya tangan kat atas, atas. Ha. Besar, mat. Ini boleh compare. Tunjuk kat Cima ni. Wuih, gila lah. Mat, mat, jom pergi tu arwana, arwana besar tu. Ni apa ni ikan? Mat, mat, letak tangan, mat. Gila, mat, mat. Arwana besar, arwana besar tu. Yang tua-tua tu. Ha, letak tangan straight, mat. Letak tangan straight macam tu. Ha. Bandingkan tangan awak dengan tu. Inilah arwana. Buat presentation. Call fish. Okay. The rest of arwanas here. Oh, ini yang crocodile memang ah. Oh, this is amazing. Letak, letak tangan mak macam tadi. Oh, gila ah. Oh, ikan batin. Mak, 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 pergi diri dekat sana, mak. Mak jadi model untuk semua. Patin fish and then gila. Kau pernah buka mulut tadi? Oh. Buka mulut?